So, hari ini kita akan unboxing iPad Air 128GB selepas diskaun berharga RM1,929. Last stock. Untung tak? Untung. So, mari kita buka. Gunakan gunting. So, potong dengan cermat. Sebuah plastik penutup di bawah. Isi di dalam ni. Wow. Ta-da. Eh, 128 GB. Space grey. Tiga pin di sini, fokus. Ada plat. Manual. Cable. So, habis. So, kita masukkan balik. Itulah unboxing iPad Air 2013. Harga RM1,929. Catch. Terima kasih.